Hello, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Video kali ini kita akan bercakap pasal sebuah filem daripada Apple Plus TV, Apple TV Plus. Okay, aku berkesempatan untuk tonton filem ni selepas aku dapat guna kod yang diberikan oleh Will Smith yang waktu tu dia promote filem Emancipation. Aku dah buat review pun Emancipation dan ada baki beberapa minggu lagi sebelum kod tu habis, aku sempat layan filem Finch. Okay, filem ni ialah filem lakonan Tom Hanks. Tom Hanks ni memang aku tak tahu nak kata apa lah kenapa dia suka berlakon filem yang seorang-seorang dia. Dia tak mau berlakon dengan orang. Aku tak faham kenapa. Dan aku rasa filem-filem yang mengutamakan dia sebagai pelakon memang cukup-cukup mantap. Tapi sebelum kita bercakap lanjut pasal filem Finch ni, kita intro dulu. Okay, Finch ni merupakan sebuah filem post-apocalypse lah. Okay, zaman di mana dunia telah musnah. Waktu tu matahari membawa satu bencana lah kepada manusia, di mana manusia sendiri pun tak boleh nak berada di bawah cahaya matahari sebab akan jadi sunburn yang sangat-sangat teruk dan boleh membawa kepada kematian. So kisah dia waktu ni, Finch ni tengah hidup lah seorang diri dekat dalam bunker tu. Okay, dan projek dia yang sedang dia buat ketika di awal movie ni ialah mereka sebuah robot AI, robot yang begitu apa ni, hebat lah, boleh bercakap and so on. So di pertengahan filem, bukan pertengahan lah, awal-awal filem ni dia berjaya untuk cipta robot tersebut, dan robot tersebut menjadi dia punya teman lah, kita punya teman. Dan perjalanan diorang mengembara daripada tempat diorang stay tu sebab ada reboot kepada satu tempat yang lain. Dan dalam pasal tempoh tersebut, robot ni okay, belajar lah something tentang human daripada Finch ni. So kita dapat tengok lah interaction antara robot ni dengan watak Tom Hanks ni. Dan ending dia aku rasa wow, memang cukup-cukup tragis dan juga romantis lah juga. Okay, macam ni cerita Finch ni, aku boleh cakap bagi siapa yang gemar filem-filem yang bercorak one man show. One man show ni maksudnya pelakon yang memang, cerita-cerita yang memang tak perlukan pelakon banyak. This movie memang sangat-sangat padu. Pelakonnya Tom Hanks sahaja, yang selebihnya seekor anjing, yang selebihnya lagi satu robot, robot android. Dan bagaimana Tom Hanks terlibat dalam sebuah filem yang memerlukan dia sahaja sebagai seorang manusia, dan kemudiannya ada anjing dan juga android ni, aku rasa memang aku kagum lah. Aku kagum. Aku tak tahu berapa payment dia dapat, tetapi dia memang, Tom Hanks sangat-sangat cocok dengan filem-filem yang macam ni. Dan bagi aku, Finch adalah sebuah filem yang ramai tak cakap, tak kurang-kurang sembang lah. Mungkin sebab filem ni ditayangkan dekat Apple TV Plus, jadi orang tak ramai yang tonton. Okay, jadi bagi aku filem ni best. Okay, best. Aku rasa filem ni kekuatan yang terbaiknya ialah tentang being human and hakikat being a robot. Ya, bila kok mana pun robot ni ada emotion kan, cuba untuk replicate jadi manusia, dia tak akan dapat duplicate the whole things, especially tentang erti kematian. Okay, tentang erti menjadi manusia yang mana hakikatnya ada awal dan juga akhir. Benda tu adalah sesuatu yang aku nampak. Okay, aku nampak. Sebab kok mana pun manusia yang betul-betul okay, memang akan rasa macam tu kan. Dan Finch adalah sebuah filem yang menggambarkan itu, menggambarkan bagaimana seorang manusia yang tahu sampai satu masa dia akan mati, dia akan pergi, tapi dia sayangkan anjing dia. So dia create satu AI robot yang mana apa ni, boleh meniru apa yang dia buat, ada kemahiran untuk berfikir, kemahiran untuk make decision, emotion and so on. Dan in the end, dia perlu menjaga anjing dia yang dia sayang tu. So it's all about melepaskan sesuatu, tentang menghabiskan sisa-sisa hidup. So benda tu, moral-moral value yang dipaparkan dalam filem ni memang bagus lah.
Okay, bagus. Dan aku suka watak robot tu. Watak robot tu memang pada aku berjaya memberikan kita emotion lah. Dia macam, robot ni macam budak-budak sikit. Macam budak-budak sikit. Kadang-kadang dia kan robot, dia straight. Kadang-kadang dia ajak ni macam ni, dia buat macam ni, tapi dia macam ni. Macam-macam luruh benda lah, luruh benda. Tapi itulah kita. Macam ketika kita budak-budak dulu kan, bila kita nak belajar something kan. So itu adalah paparan yang pada aku, bila kita tengok dalam filem ni kan, aku dapat reflect balik, kan? Being a human, kita dah tahu semua. Dan macam mana kita tahu semua, tapi kita tahu one day kita akan habis hidup kita, dan kita nak didik generation seterusnya, kan? Benda-benda tu adalah satu yang Finch boleh tonjolkan dan boleh buat aku fikir. So filem-filem macam ni, bila kita tengok dan bila dapat compare dan relate dengan life kita, walaupun filem ni ialah filem apocalypse, filem yang future yang memang kita tak memang science fiction lah, tetapi the moral value masih boleh dihadam oleh kita sebagai penonton. Dan aku memang bagi filem ni 5 star. Okay, aku memang selut lah dengan Tom Hanks ni. Watak-watak dia memang sangat-sangat menjadi. Filem-filem yang memberikan ruang untuk dia berlakon seorang diri memang sangat-sangat menjadi. Aku tak tahulah kenapa, kalau aku rasa letaklah Tom Cruise ke apakah dekat keliling-keliling Tom Hanks, aku rasa Tom Hanks still akan menyelah dari pelakon-pelakon lain. Sebab itulah kot dia berlakon seorang-seorang. Kan? Okay, so aku recommend filem ni. Apa, tonton filem Fish ni dekat Apple TV Plus. Aku rasa murah je langganan Apple TV Plus ni. Aku phone Android pun boleh tonton. Cuma leceh sikit lah. Leceh sikit lah kalau nak tonton Apple TV Plus dekat Android ni. Cuma boleh sebenarnya. Cara dia macam mana aku tak mahu cerita, tapi boleh. Okay, sah. Okay, itu sahajalah kot perkembangan ataupun perkongsian aku berkaitan dengan filem Finch. Okay, kita jumpa lagi di video akan datang. Assalamualaikum.